Opa, bahagiain dulu. Abang Saleh. Wah, kereta baru. Ni kereta Abang Saleh ke? Cantik kan? Cantik kan? Yalah, mainnya kilat. Jangan sentuh. Jauh. Alah, Abang Saleh ni. Nak ke mana tu? Besarnya kereta ni. Nak naik boleh? Mana boleh? Calak nanti. Keluar. Cepat. Jomlah jalan-jalan, Abang Saleh. Jom. Kita orang tak pernah naik kereta. Marilah, Abang Saleh. Jomlah. Jalan dekat kampung ni je. Pakai tali pinggang keledar dulu. Macam ni. Dah. Sudah, Abang Saleh. Salah tu. Macam ni lah. Baru betul. Tak cakap awal-awal. Kita jalan sekarang. Ambil kau. Dah tak boleh. Sudah rosak ke? Apa tu? Habis apa Ipin? Kereta ni sudah baru lah. Duduk diam-diam lah. Jangan main. Abang Saleh. Apa benda ni? Apa korang buat kat belakang tu? Duduk diam-diam. Faham? Budak-budak ni, geram aku. Bila orang bawa kereta tu, duduk. Jangan main-main. Bahaya, tahu tak? Sabar je lah. Duduk elok-elok. Amboi, kereta siapa? Abang Saleh. Pandai. Still pandai. Alah, Abang Saleh, kenapa berhenti? Jalanlah. Apa-apa? Tak nampak lampu isyarat tu. Warna apa? Warna merah. Tandanya berhenti. Pandai. Yalah, Cikgu Jasmine kata ada 3 warna. Merah berhenti, kuning sedia. Mula dah. Nak tunjuk pandai lah tu. Hijau, jalan. Aku tahu lah. Jalan.
Dah berhabuk. Tak suka. Benci, benci. Geram aku. Kita kat mana ni? Ha, seronok naik kereta. Sekarang kita basuh pula. Semua mari sini. Kenapa nak basuh pula? Kenapa nak basuh? Ha, tengok ni. Dah berhabuk tau. Basuh pula. Menyesal aku ikut. Macam mana nak basuh ni? Ha, macam ni. Mula-mula, kita ambil spa ni dulu. Lepas tu, kita gosok kat sini. Kita gosok dekat lain pula. Gosok, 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 gosok. Tengok ni. Dah bersih kan? Terima kasih, Abang Salim. Lain kali bawa jalan lagi, ya. Bye-bye.